Dato pur khati khlai ge hi pur khati khlai. Sohra. Wow. Wow, export. Basuman kala. 3. Eh, mora mora. Takai. Thank you.
Bisa baik harga ini. Okay. Kalau kita
Aku suka. Karena harus
Hamjang mani hamani ni anara
orang aku bikin. Bunda rok sih. Aku di bawah. Makan aku di bawah meja. Makan aku di. Aku mau. Eh, ini kita ya. Ini kalau kita mau coba. Angkat dua cale. MC Gunda, MC. Makai, angkat Gunda boh boro gambo do. Angkat nona sungguh kai di pon. Gunda sungguh sabo. Gunda, Gunda angkat di ba. Gunda lah. Ang nona kuno pano saya ang Gunda se. No. Kamu salai ang? Papa ni kau susade. Nu, ang semua salah. Ang nono saya sini ya bla. Naya ya, nak kulit? Salong kaba. Ibias. Ang kali semua orang lagi. Coba ini kita kembung. Aku dah tak nak lagi. Turun back. Bawa. Nung kau makan tuan bayi pias bong di bawah. Dia makan tuan kalah tangan tu. Dulu ada kau dustongnya makan tuan. Ah, kau. Kau kau. Ang kisah. Ada war kau tangan tu. Ini war. Ini dua tak tangan tu war deh yo. Ang kau ni beli. Ang kiri tunggu. Dan. Bos kabo, ada kita kiri tunggu. Dan. Jatuh polis rak pergi ke pundo. Mungkin magu tu ni kari tu, mungkin magu tu ni kari bahilah. Mungkin ni kari bo. Hei, nangga, kau cari ke thali ba? Nungan sih. Hei, nung shopo. Nungan sila iya. Ehe, korang ke tangguh sini mani hand sini mani hand. Hei, nungan sila iya tu. Ehe. Selesai, selesai, selesai ba? Oh. Nak apa lagi? Mungkin kau ni garis bahasa kaba. Sini garis. Mentang apa? Atiya. Boy fugo. Oh, cepur cakiri man. Cakiri mana? Barikhe cakiri man kaba. Exam rok kaple. Exam rok ha. Exam rok boy. Exam rok training kah kya? Training kah yoy? Mungkin. Interview rok kah? Mungkin kena ungu polis rok kah ya. Wow. Imorok suni garis bah ini lah. Mungkin imorok suni garis bah. Bu. Bu ni garis? Ini garis le. Ani garis aku. Ini garis? Bu lo bad sini bah. Bad sian, okay.
Kamu balik buru buru sih. Kamu nanan. Mau buru ke mana ikan yang sini itu. Kamu nanan muni di ba. Ikan yang muni kah? Asal gari boleh ni ba. Asal gari ni ni. Mora ikan lo kah? Sini deh. Oh. Oh, papa, nih, nanti.